के कितना प्यार है हमें। Ini buka ketumbar. Sudahlah yang besar ni. Saya punya siakap ni dah potong-potong sebab tu kena susun macam ni. Tak gila kita buat mudah-mudah je. Makan malam ni kita buat yang mudah-mudah aje. Ini saya punya stok apa nama ni, garlic oil, cuma bawang putih dan minyak. Saya suka buat stok ni sebab senang nak masak nasi goreng. Sambil tu kita akan buat dia punya bahan-bahan cincang. Hello. Ni kita nak tutup je. Cari-cari penutup ni. Kalau nak steam, kita letak air dia sikit je. Jangan sampai penuh. Okay, done. Mari kita buat bancuhan sos juga. Oh, saya dah tak ada bawang putih ni lah. Bawang putih yang itu. Sorry, tak sempat nak baca. Ada Thank you.
Gerak-gerak lah pula. Sekejap ya, saya adjust. Kita nak rebus je 7 minit je. Lepas tu kita kena tutup api, letak dia punya sos. Sedapnya bau. Lepas tu sebiji limau. Saya terang sikit. Hello. Korang dah makan ke? Saya baru nak siapkan dinner. Sebenarnya saya baru balik kerja. Abang Mus baru balik. Saya masak siakap steam ni. Dah boleh ada siakap. Tapi siakap saya dah dipotong-potong. Sebab kalau saya ekor, susah nak simpan. Abang nanti tolong buat telur dadar dekat dapur sana. Tapi sekejap lagi lah, sebab sekarang tengah guna dapur. Abang nak makan dengan budu ke sampai kicap? Budu lah ya. Ha? Budu senang kan? Lepas tu garam. Garam. Hello. Saya baru nak masak
Makan malam. कहना चाहूँगी तो तुमसे क्या कहूँ किसी ज़बान में सस्ती minyak wijen sos ikan sos tiram sos tiram saya nak habis lah. Habis dah lah. Kicap sotong. Dah cukup 7 minit. Kita slowkan api dia. Pok ni daun ketumbar yang dihiris-hiris. Bola banyak mana, bola banyak lagi sedap. Saya kehabisan tomato, saya baru pasal. Oh Allah lah. Pasti kita nak ganti dengan apa eh. Tomato habis. Hai. Hai Dahlia Rose Indra Dewi. How to spell nan ni Emma Mat Pocak Pocak nama dia. Jamilah and kids. Hi Anna Iza. Okay, sos dah siap. Buat apa cepat sangat masuk air ni. Kejap eh. Okay, kita nak tengok keadaan ikan kita. Hi Princess, hi Amiza, Cik T. Bismillahirrahmanirrahim. Tau dia. Sedapnya bau. Tak, dalam ni so bahan tak ada, iaitu bawang putih. Bawang putih saya yang fresh dah habis semua saya buat bawang goreng. Jadi saya letak ni je bawang goreng, bawang putih goreng.
Hai Tengku Farida. Hai Ija. Hai Kak Siti, nama kita sama. Abang okey? Kalau dadah nak berapa? Dua ke tiga? Tiga lah. Okay, kita nak letak stress ni dalam ni. Bismillah. Telur dadar. Letak lada sulah je cukup. Tak payah garam. Masin sangat. Kan api masak lagi 3 minit. Masak lagi 3 minit. Sementara tu kita nak iris limau dan nak buat telur dadar. Ini kita jadi ni pilih-pilih macam ni, nanti kita nak buat nak letak atas dia sebagai hiasan ni. Dah cukup 3 minit. Wow. Thank you.
Kita rasa dulu sedap tak? Tolong saya tap-tap screen. तू ही अखियों की ठंडक तू ही दिल की है दस्तक और कुछ ना जानू मैं बस इतना पावर इतना चुको दा दे पनि मैं क्या करूं कुछ भी रब दिखता है यारा मैं क्या करूं सच दे सर झुकता है Saya tambah air kuih sikit, air panas. Alamak, siapa pula hantar mesej? Allah Akbar. Ejen ke? Abang tolong abang belah sana. Pakai dapur belah sana. Untuk telur dadar. Use touch periuk pen tu. Yang bulat kecil. Lepen. Ni dah buat dah ni. Pintu. Minyak sikit je lah. Letak dulu kat sana. Saya nak buat budu Tapi jangan kuat sangat, takut dia hangus. Abang kan tak mesej kat sini tadi? Tak, rasa. Ya. Ting. Mana budu ni budu?
Kau sayang. Kita tak tengok itu ah, yang tengah buka Spotify. Guna ni atau ni? Alright. Thank you. What song is this? Simpan barang je. Boleh kita balikkan? Aku cuma kau. Okay, terus dada dah nak siap. Kita orang dah nak makan. So, sampai sini saja lalas kali ini. Yang ini saya dah pernah masak. So, boleh tengok dia punya resipi dekat dekat wall.
Selamat menjamu sore. Bye.